السلام عليكم بسم الله الحمد لله، حمدًا جسيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. سماك تمرفأة، ستديني كشكران كهدى الله سبحانه وتعالى. bertemu sekali lagi kita pada malam ini untuk insya-Allah kita terus membicarakan ayat-ayat uh, Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kita memasuki halaman ke-33 pada malam ini insya-Allah. Justeru uh, mari uh, kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan kita membaca umul Kitab Al-Fatihah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, semalih Alhamdulillah di Hajah yang dirahmati Allah taala. <coughs> jom kita sama-sama uh, mengingatkan teman-teman uh, kita yang uh, mungkin uh, ada di uh, tempat lain uh, supaya jom kita masuk uh, uh, program kita uh, ataupun pertemuan kita pada malam ini. Yang mana insya-Allah kita akan uh, terus ke halaman 33. Ah ha, jadi bagi siapa yang ada mushaf boleh uh, terus ke halaman 33 surah al-Baqarah. Hajah-hajah sudah bersedia? Ha, sekiranya sudah bersedia, jom kita tuliskan di ruangan chat itu nombor 5. 5. Hmm, Tanda sudah bersedia. Alhamdulillah, terima kasih Hajah Amira Hajah Juwairia begitu uh, juga dengan uh, admin kita di Arfish Kiraat Center. Bagaimana dengan yang lain? Alhamdulillah Hajah uh, Zarahman, Hajah Riana juga. Alhamdulillah. Hajah uh, Nazliyah, Hajah Nurmala. Alhamdulillah. Baik. Hajah uh, Nasriyah juga. Alhamdulillah. Alhamdulillah uh, nampaknya hampir kesemua sudah bersedia uh, justru mari sama-sama kita mulakan uh, dengan melihat halaman 33 uh, bermula daripada ayat 211 hinggalah ayat 215 jadi kita akan baca terlebih dahulu sebelum insya-Allah kita berusaha untuk memahaminya semampu mungkin kita insyaallah baik a'udzu billahi minasyaitonir rajim sal bani israil kam atainahum min ayatin bayyinah ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة، والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله. نَبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء فزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ صَدَقَ الله العظيم Ini halaman 33. Haji saja sebelum saya melanjutkan perbincangan pada halaman 33 ini dengan Uh, Tadabbur dan juga soalan uh, Apa kata uh, kita mulakan dengan persoalan awal ini Persoalan awalnya adalah uh, Apakah yang haji ataupun hajah uh, Fahami daripada halaman 33 ini Satu sahaja Mesej-mesej uh, yang haji hajah perasan Ada dalam surah ataupun ayat uh, 211 hingga 215 dalam kursirat 33 ini Mari kita catatkan di ruangan chat ha, Saya mengharapkan Semua sekali boleh memberikan Jawapan apakah Yang uh, difahami Kalau tak semua pun satu ayat sahaja Kalau tak satu ayat pun Satu kalimah sahaja ha, Yang penting itu kita dapat uh, Hadamkan terlebih dahulu Ya Allah silakan Haji Haja Kita type di ruangan chat itu Yang berada di Facebook juga Boleh type-type di ruangan chat tentang soalan itu tadi. Allahumma salli ala Muhammad, apakah yang Haji Hajah dapat pelajaran satu ayat sahaja berdasarkan halaman yang sudah kita baca. Silakan. Alhamdulillah. Uh, terima kasih kepada teman-teman kita yang uh, memberi komentar di ruangan chat itu. Uh, jangan sesekali kufur setelah beriman. Itu satu mesej yang sangat penting. Tapi Allah utuskan Rasul untuk beri peringatan kepada manusia. Dan memang uh, bercakap tentang pekerjaan para Nabi itu uh, ada yang uh, menjadi pengembara ada yang menjadi uh, kalau dalam uh, kisah Nabi Nuh itu uh, pembuat kapal dan kapalnya itu boleh uh, menahan apa uh, tujahan air yang sebesar ataupun setinggi gunung. Ah uh, cubalah bertanya kepada orang yang ahli dengan perkapalan ah uh, macam mana nak menahan ataupun macam mana nak berhadapan dengan ombak yang setinggi gunung. Dan itu memang dinyatakan dalam al-Quran, sudah pastilah ia memerlukan kepada teknologi uh, ataupun uh, cara pembuatan yang sangat luar biasa. Uh, tetapi dalam masa yang sama, uh, betapa semua para nabi itu adalah uh, mereka merupakan guru guru bagi bagi umat dan itu menjadi pelajaran penting juga kepada kita betapa uh, tugas uh, seorang guru uh, yang memperkenalkan manusia kepada Tuhan uh, yang memperkenalkan manusia kepada alam ciptaan ini. Mereka berada pada kedudukan yang tinggi uh, dan itu juga antara pelajaran besar bila kita melihat sejarah uh, peradaban Islam, uh, betapa para guru uh, jika kita melihat dalam sejarah itu uh, gaji para guru adalah gaji yang paling tinggi berbanding dengan pekerjaan-pekerjaan uh, yang lain itu antara salah satunya adalah kerana dimuliakan uh, betapa diletakkan di tempat yang yang sebegitu uh, namun begitu kita kembali kepada uh, poin yang besar tu uh, mengembalikan umat ini kepada memahami jalur agama kita Kemudiannya hajah nasriah orang yang bertakwa itu lebih tinggi kerudukannya di akhirat kelak. Masya Allah tabarakallah. Itu satu uh, kegembiraan bagi orang yang bertakwa. Jangan kita mimpi nak masuk syurga selagi belum diuji. Uh, seperti mana yang berlaku kepada orang-orang yang terdahulu. Allahumma salli ala Muhammad. itu bukan satu perkara yang mudah tetapi itulah antara a uh, jalurnya. Kita perlu memahami tentang konteks itu supaya apabila diuji orang yang beriman uh, mereka tahu itu adalah ujian. Tapi dalam masa yang sama mereka bersabar dan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman lebih tinggi kedudukan mereka berbanding yang kufur di akhirat uh, dan itu sama seperti mana yang sebelum ini yang disentuh Allah tidak mempunyai keturunan Apa yang berada di dunia dan di langit Kepunyaan al, Allah Maka itu tuduhan yang sangat tidak berasas hmm. Awalnya manusia bersah Bersatu Dan bersatu itu dalam uh, Pelbagai konteks yang dibincangkan oleh para ulama uh, Syarat masuk ke syurga perlu lalui ujian InsyaAllah Pengutusan Nabi sebagai pemberi berita gembira dan juga amaran Uh, orang yang kufur hukumnya sangat berat Allah yang memberi rezeki kepada semua baik mereka beriman ataupun ka, kafir. Dan yang terakhir uh, orang kafir menjadikan kejayaan dunia sebagai matlamat hidup mereka sedangkan orang beriman meletakkan akhirat puncak kejayaan. Alhamdulillah, sungguh alhamdulillah. Terima kasih uh, kepada haji-haji yang berkongsi apakah mesej-mesej yang uh, di perolehi berdasarkan kepada bacaan masing-masing terhadap ayat yang sudah pun kita bacakan sebentar tadi. Mari uh, kita uh, telusuri sekali lagi bersama-sama secara ringkas berkaitan ayat yang kita sudah baca ini. iaitu ayat 211 Salbani Israil kam atainahum min ayatin bayyinah. Bertanyalah kepada Bani Israil, berapa banyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka sedang mereka masih ingkar. Huwa may ni'matallahi min ba'di ma ja'at suhu dan siapa yang menukar nikmat keterangan Allah dengan mengambil kekufuran sebagai gantinya sesudah nikmat itu sampai kepadanya fa innallaha maka uh, hendaklah ia mengetahui sesungguhnya Allah syadidul iqab amat berat amat berat azab seksanya maka ini satu pertanyaan yang Allah suruh tanya uh, kepada bani bani Israel Uh, seakan-akan uh, apabila datangnya ayat sebegini memberikan kepada kita uh, suatu henjutan betapa Bani Israel Allah suruh tanya kam atainahum min ayatin bayyinah. Bebanyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka kepada mereka yang terkait dengan umat-umat uh, yang terdahulu yang dibinasakan dek kerana mereka ingkar kepada Allah Azza wa Jalla maka ini juga menjadi pelajaran besar kepada kita apabila bercakap tentang sejarah maka sejarah itu perlu difahami dan diterokai sedalam yang mungkin kerana sejarah itu pasti berulang apabila kita bercakap tentang sejarah itu pasti berulang itu ada kaitan dengan apa yang pernah berlaku kepada orang yang terdahulu sunatullahnya maka Allah akan uh, memberikan natijah yang yang setimpal terhadap orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan berikan ganjaran yang setimpal juga kepada orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan kemudiannya ayat 212 Zuyina lil-lazina kafaru hayatul dunya kehidupan dunia dan kemewahannya diperhiaskan dan dijadikan amat indah pada pandangan orang-orang kafir, sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah kepada orang yang beriman. Wa shukooru nabiil lazina amen. Wal lazina wal lazina Padahal orang-orang yang bertakwa dengan imannya itu lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir pada hari kia, kiamat kelak. Ini Uh, bercakap tentang orang kafir betapa uh, penilaian mereka itu terhadap kejayaan uh, sangat berbeza uh, iaitu mereka menilai kejayaan di dunia itu adalah apabila seseorang diberikan dengan harta yang melimpah ruah uh, kejayaan yang uh, difahami adalah apabila seseorang itu mendapat gaji yang besar-besar Hmm. kejayaan yang difahami itu adalah apabila seseorang boleh berkenderaan dengan kenderaan yang besar. Uh, bukanlah satu kesalahan tetapi inilah penilaian-penilaian yang yang seharusnya diperbaiki. Kerana pada kita sebagai umat Islam uh, dunia itu hanya berada di, ma di mata, ia bukan berada di ha di hati kita. Kerana kalau sudah di hati maka ia akan melekat dan ia sukar untuk di dikendalikan. So itulah zuyina lil lazina kafarul hayatud dunya wa yasharuna minal lazina amanu. Uh, Namun begitu Allah bagi tahu tentang kedudukan orang yang bertakwa itu mereka yang sebenar-benarnya mendapat martabat yang lebih tinggi kerana apa? Kerana mereka tidak diperbudakkan oleh dunia ini. Uh, kerana ada manusia yang uh, nampaknya uh, hebat. Kadang-kadang uh, kita berbual dengan teman-teman kita yang dulunya mereka bekerja siang dan malam hanya semata-mata untuk mendapatkan uh, sedikit daripada bahagian dunia ini namun begitu akhirnya apabila Allah memberikan kesedaran kepada mereka itu tidaklah berbaloi uh, dengan uh, apa yang mereka lakukan sedangkan uh, yang lebih jauh daripada itu yang Allah mahukan adalah ketakwaan sehingga jangan sampai kerja-kerja yang kita lakukan itu meninggalkan kita daripada jalan kebenaran dan menyebabkan kita selalu terleh, terlena dan terleka. Ha. Baik, kemudiannya ayat yang ke-213. Haji aja memang uh, tak nampak mukanya ya. Mana muka orangnya? Dah lah saya ni seorang-seorang. And, lepas tu semua tak nampak muka Haa uh, Mesti semua nak tekan button Nampak muka tu Ish Nak tekan tu, tak nak Tekan ke tak nak Tekan je lah Haa uh, Sekurang-kurangnya saya nampak lah Juga ada orang Haa uh, Terima kasih Hj. Juwairiah kita Buka juga kan Nampak juga orang ada kat sini kan Saya nampak nama je kan Apalah dia orang ni buat kat sana kan Haa <laughs> uh, Baik Alhamdulillah Haa uh, yang ada gambar-gambar tu boleh tahan lagi lah. Ha, ni yang tak ada gambar langsung ni. Nama hitam je. Dia hitam putih. Hitam putih. ajar kalau saya ambilkan gambar skrin ni. Dia nampak gambar hitam putih je ya semua kan. Ada Ustaz Saya sorang seorang esok. And, Alhamdulillah. Terima kasih sahaja jual Mana yang lain? <laughs> Mana yang lain? Ha, ada yang lain kan Nyowok je. Eh? Ha, baik. Alhamdulillah. Ha, baru nampak muka. Ada. Haji Zul kita. Haji Romi kita. Haji Faridah kita nampak. Alhamdulillah. Ah ha. ha. Hajah Zakiah kita juga nampak dekat situ kan. Alhamdulillah. Ah ha. di depan depan memanglah depan kan. Ah ha. malu malunya Ah ha. ha. adalah kita semuanya ada ha. alhamdulillah. Ha. Ah semangat sikit kat saya saya tengok muka ah ha. semangat sikit kan. Ah <laughs> ha. Hajah Nasriah kita juga alhamdulillah ada. Ah ha. baik. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. Ha, nah, jom kita uh, lanjutkan. Kanan nas ke, uh, pada mulanya zaman itu ialah umat yang satu. Ya ini kalau kita cakap tentang umat tauhidah itu dalam pelbagai uh, dimensi yang dibicarakan oleh para ulama tafsir, salah satunya adalah bercakap tentang kita ini daripada satu uga uga mentauhid. Tetapi setelah mereka berselisihan. Fabbasa Allahu Nabiina Mubashirin maka Allah mengutuskan nabi-nabi sebagai pemberi kabar berita gembira kepada orang beriman dengan balasan syurga dan pemberi amaran uh, wamuzirin uh, kepada orang-orang yang ingkar dengan balasan azab neraka. Wazalama ahumu kita babil hak dan Allah menurunkan bersama nabi-nabi itu kitab suci yang mengandungi keterangan-keterangan yang benar. Liyahku mabayinan nas Fi makhtalafu فيه um untuk menjalankan hukum di antara manusia mengenai apa yang mereka perselisihkan um wa mukhtalafa wa mukhtalafa fihi ila allazina utūhu min ba'di ma ja'at suhumul bayyinatu baynahum dan sebenarnya tidak ada yang mereka yang melakukan perselisihan melainkan orang-orang yang telah diberi kepada mereka kitab-kitab suci yaitu sudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelasnya nyata. Uh, selalu berlaku macam tu kan. Ketika mana belum difahami tentang agama ini, uh, tidaklah dia berselisih, berselisih. bila sudah difahami, tiba-tiba dia berselisih, berselisih. Dan semakin nyata, semakin jelas kepada dia tentang kebenaran, uh, maka semakin banyak pula perselisihan yang boleh berlaku. Mengapa? Ah uh, Nah, kita dah mula masuk persoalan kan. Mengapa? Mengapa? Ha. Uh, Fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi minal haqq biiznih Wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Mereka berselisih semata-mata itu kerana Baghiyam bainahum Adalah kerana hasad dengki mereka sesama sendiri, sendiri Maka tidaklah yang menyebabkan mereka itu saling mendengki antara satu sama lain melainkan itu kerana ada perasaan hasad hmm. ada dengki dengki itu apa uh, tidak boleh melihat ada nikmat yang lebih pada orang lah pada orang lain hmm. orang yang tak boleh tengok nikmat yang lebih ada pada orang lain ni pasal apa uh, boleh jadi kita ni tidak meyakini tentang keadilan Allah Subhanahu wa taala kerana kalau orang yang yakin sungguh-sungguh Allah Maha ah, Maha adil. Nak dengki apa? Allah bagi dekat dia pasal Allah tu adil. dia yang lebih tahu. Ala syakilati. Atas setiap yang dilakukan oleh para hambanya. Sebab itu kedengkian ini adalah satu perkara yang yang sangat bahaya. Yang menyebabkan kita saling pijak memijak. Bukan pijak memijak itu supaya semakin naik ke atas. Saling membantu. Pijak memijak itu adalah menyebabkan sehingga berlakunya perselisihan dan juga pertelingkahan yang besar. Uh, maka Allah beri petunjuk kepada orang yang beriman ke arah kebenaran yang diperselisihkan oleh mereka yang derhaka itu dengan izinnya. Dan Allah sentiasa beri petunjuk hidayahnya kepada siapa yang dia kehendaki dan kejalan lurus menurut undang-undang peraturannya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ala Muhammad. Baik, kemudiannya ayat 214 kemudian ditanya kepada uh, kamu wahai orang-orang yang beriman am hasibtum uh, am hasibtum an tadkhulu ha. am hasibtum an tadkhulul jannata walamma eh jap eh saya punya tak nampak bateri ya karim Okay, baik. Adakah uh, patut kamu menyangka bahawa kamu akan masuk syurga? Walamma ya'tikum masalul ladzina padahal belum sampai kepada kamu ujian dan cubaan seperti yang telah berlaku kepada orang-orang yang terlalu daripada kamu. Masat humul ha, ini beberapa tahap ujian. Ada yang ditimpa dengan ujian uh, kepapaan. Uh, al ha, ini ujian yang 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 sedikit rendah. Uh, kemustahan harta ben harta benda kemudian wadhra dan kemudian naik sedikit lagi uh, tahapan penyakit uh, tahapan ujian itu iaitu diuji dengan kesal kesakitan uh, serangan punya penyakit uh, kalau kita nak lihat macam mana dia punya kesan dia adalah uh, ada orang yang dia hanya diuji dengan kekurangan har harta And steady lagi tapi ada orang yang dia diuji dengan sakit dan akhirnya dia tak boleh nak buat apa apa nak buat apa-apa. Kan. -apa. Ah uh, baru ni ada satu hamba Allah uh, jiran di kampung kami, uh, dia kemalangan uh, nak pergi kerja, uh, naik motor, uh, dilanggar kereta. Uh, kan. Habis hancur kakinya sebelah. Uh, saya dikhabarkan kerjanya bawa bawa bas. Kan, Hajjah boleh bayangkanlah orang bawa bas kaki sebelah tak ada. Saya nak bawa bas? Ha, kan. Dia kalau kehilangan harta tu Satu part Ini kehilangan Dara Dara Dan diberikan penya, penyakit ha, Sudahlah sakit Kemudian Tidak lagi boleh berkhid, berkhidmat Dengan tugas yang sedia ada Nak mak memandu macam mana Kalau kaki tak ada ha, kan. Allahumma salli ala muhammad wa ala alihi muhammad Ya Karim uh, itu tahapan-tahapan uh, penyakit dan kemudian yang lebih tinggi daripada itu adalah wazul zilu digoncangkan oleh ancaman bahayamu musuh uh, zilzal goncang. So itu tahapan yang lebih tinggi itu adalah sampai digoncangkan. Hatta yaqul rasul sehingga berkatalah Rasul Wallazina amanu ma'ahu satu orang-orang yang beriman yang ada bersama Nabi mata nasrullah ha, itu ujian yang yang sangat kuat sampai perlu bertanya kepada Allah mata nasrullah bila bantuan Allah akan sampai ni bila ya Allah tolong ya Allah bila nak sampai ha, nanti kita akan bicarakan tentang persoalan kenapakah Allah menangguhkan uh, bantuannya terkadang kepada orang yang beri, beriman ha, why adakah kerana Allah tidak sah tidak sayang ha, apa jawapannya? Jawapannya adalah tunggu. <laughs> ha, jangan ke mana-mana. Kita akan <laughs> bicarakan nanti uh, dalam sesi uh, tadabbur dengan soal soalan itu. Dan uh, ala inna nasrallahi qarib ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat orang beriman ini yakin sungguh-sungguh bahawa pertolongan Allah itu dah dekat ya walaupun kita dengan sekian banyak kesusahan sekian banyak cabaran uh, walaupun dengan derayan air mata uh, di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala tetapi itu tidaklah uh, menyebabkan kita goyah uh, dengan keyakinan uh, sepenuh-penuhnya bahawa bantuan Allah uh, pertolongan Allah itu pasti pasti ada uh, dan ketahuilah bahawa pertolongan Allah itu dah dekat dan kemudiannya pada ayat 215 berganjak kepada persoalan infak harta setelah hajah uh, zaliha baik-baik uh, moga Allah permudahkan ya hajah zaliha uh, ayat 215 ini yasalu nakamaza yunfiqun uh, kemudiannya barulah berganjak kepada hal in infak mengapakah di sini masuk kepada hal infak uh, kerana itulah gaya bahasa Al-Quran. Infaq itu tidak berlaku melainkan kepada orang yang benar-benar meyakini tentang tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Infaq itu tidak mudah dilakukan melainkan terhadap orang yang betul-betul meyakini uh, tentang uh, keadilan Allah Subhanahu wa taala. Yang meyakini tentang adanya syurga dan juga neraka. Sebab itulah setelah uh, ayat-ayat banyak menerangkan tentang kekuasaan Allah, Allah Subhanahu wa taala kemudiannya uh, terkadang diikuti dengan dengan persoalan-persoalan yang terkait dengan pemberi pemberian. Dan menariknya Haji Hajah yasalunaka yasalunaka madza yunfiqun. Uh, soalannya mengapakah yasalunaka ini datang dalam bentuk mudhari'? Ha, perkara yang berlaku uh, sekarang atau akan, dah, akan datang why present tense kenapa supaya ayat ini memberi kesan kepada kita uh, bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mahu kita juga bertanya-tanya kepada diri kita yasalunaka madza yunfiqun kita bertanya-tanya kepada diri kita apakah yang telah kita kita belanjakan daripada harta kita. Ha, itu perlu menjadi persoalan persoalan besar terhadap harta yang kita ada. Ha, tapi jangan ah uh, pula malam ni buat benda-benda kan. Ya selalu dan kama ha, zayyun ini menjadi persoalan supaya jangan sampai kita terlupa uh, bahawa adanya anjuran untuk berin berinfak dan kemudiannya uh, diberikan uh, turutan kepada kita. Turutan ni penting kerana apa? Hajah-hajah kita selalu miss dengan turutan ini. Kadang-kadang kita sibuk nak bantu anak ya, anak yatim. Sampai kita melupakan mak ayah kita. Kita melupakan kaum kerah, kerabat kita. Tak bagus juga. Kan? Kerana turutannya adalah kul ma'amfaktum min khair. Apa jua harta benda yang halal yang kamu belanjakan? Khair. Soalan, mengapakah harta disebut, disebutkan di sini min khair? Kenapa bukan min malin? Ha, ataupun aa, Kenapa kenapa? Kejajah kenapa? Kenapa harta di sini disebut dengan perkataan khair? Ia ba? Baik. Aa, senang. Haji Hamirah jawab. tu tak tahu. Tak tahu. Jadi oleh kerana tak tahu. siapa yang bertanya? Saya. Siapa yang kena jawab? saya juga lah. <laughs> Jadi uh, khair kerana itulah salah satu daripada nama ataupun uh, dari sudut bahasa khair itu juga merujuk kepada har, harta kerana nak beritahu kepada kita bahawa harta sifatnya itu adalah ba baik harta uh, seharusnya sifatnya itu adalah bah, baik sehinggalah manusia yang tidak Uh, pandai menguruskannya dan kemudiannya condong kepada hal-hal yang tidak baik, yang tidak baik. Uh, sebab itu jangan sampai kita direndahkan oleh du dunia dan kemudian kita uh, melupakan bahawa harta yang kita ada ini sebenarnya boleh digunakan banyak untuk jalan keba kebaikan. Khair. Harta itu sendiri disebut dengan khair. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, betapa nama bukanlah satu benda yang sengaja disebut. Ha, perkataan bukanlah satu perkara yang sengaja disebut oleh Allah Subhanahu SWT. Baik, ini ada turutannya untuk kita belanjakan harta. Yang pertama adalah lil walidain kepada orang kepada orang tuanya. Hmm. Siapa yang dah tak ada orang tua? Ha, kalau dah tak ada orang tua jangan risau boleh boleh bagi pada saya. Ha, okay ah ha, um, Kalau dia tak ada, tak adalah nak buat macam mana kan? Tapi kalau ada orang yang dia Menyantuni orang yang berlaku baik kepada orang tuanya Pun boleh juga, tak ada masalah Tak ada masalah ha. Kita ni kadang-kadang dah tak ada orang tua Nak balik kampung pun dah, dah malas And Sebenarnya bila kita cakap tentang uh, Salah satu cara daripada kita berbuat baik kepada orang tua kita yang sudah meninggal dunia adalah dengan kita menyantuni rakan-rakannya yang masih masih hidup. Dan maka itu antara salah satu jalan untuk kita berbakti kepada orang tua, orang tua kita. Ha. baik. yang pertama, lil walidain. Yang kedua, wal aqrabin. Barulah bercakap tentang kaum kerah, kerabat. Kemudian barulah wal yatama, anak ya, anak yatim. Kemudian barulah wal masakin dan juga orang mis, miskin. Dan kemudiannya barulah wabani sabil, ia ini orang yang sedang dalam bermusa bermusafir. So itu haji haji Nanti kalau bila-bila jumpa teman-teman kita ataupun siapa-siapa orang yang kita kenal, mereka dalam keadaan sedang musa musafir. Semampu kita, kalau kita ada kelapangan, maka jemput dia. maka layani dia. Kadang orang-orang yang musafir ni, kita kita buat tak tahu je. Tak nak ambil peluang. Ambil lah barakah. Kalau kita tahu tentang betapa besarnya barah. Barakah. barakah uh, orang yang melayani tetah, tetamu. Sudah pastilah kita tidak akan melepaskan tetah, tetamu kita itu. Ha, kan. Wa bini sabil. Orang yang sedang mengembara. Mengembara ataupun berjalan di atas muka bumi Allah ini. Maka itu salah satu daripada kelong, kelompok. Wa matafu min khair. Fa inna bihi alim. Maka. Uh, apa saja kebaikan yang kamu lakukan sesungguhnya Allah sentiasa mengetahuinya uh, dan akan Allah membalas dengan sebaik-baiknya. Haji-haji yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala begitu uh, kita memahami secara ringkas halaman 33 ini dan uh, beberapa persoalan daripada halaman 33 itu ini uh, yang pertamanya ialah salbani Israil laqam atainahum min ayatin bayina Bertanyalah kepada Bani Israel berapa banyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka sedangkan mereka ingkar. Wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at suhuf fa innallaha syadidul iqab dan siapa yang tukar nikmat? Wa uh, may Ah ya ini nikmat keterangan Allah. Dan kemudiannya mereka mengambil kekufur, kekufuran sebagai galang gantinya. Ah uh, Sesudah nikmat itu sampai kepada mereka, maka hendaklah ia mengetahui sesungguhnya azab Allah itu berat dan kemudian azab itu siksa. Sek ha, ah ya kan siapa yang pernah uh, rasa duduk dalam penjara du dunia? Rasa macam mana? Insya-Allah. Ha, dia rasa kan? Dia rasa tak ter tak tenang kan Betapa berada dalam penjara dunia. Bayangkanlah kalau orang yang berada dalam siksaan Allah, Allah di akhirat. Allahu Akbar. Jadi soalan, apakah asal penukaran? Wa may yubaddil Asal penukaran ni sebab apa? Asal kepada penukaran yang disebut ini adalah menjadikan ilmu yang diberikan kepada orang yang alim hujah ke atasnya. menjadikan kesolehan orang yang beramal soleh hujah ke atasnya dan kemudiannya dia tidak mencontohi ilmu orang yang alim dan tidak mendapatkan petunjuk dengan kesolehan orang yang soh, soleh ha. maka yang dimaksudkan dekat sini adalah orang yang orang yang alim dan juga orang yang beramal so beramal soleh maka siapa yang menukarkan dirinya dengan menjadi alim dan kemudiannya uh, mampu beramal soleh, beramal soleh, kemudian dia tukar dengan perkara-perkara yang selain daripada hal tersebut maka alangkah ruginya dia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey itu yang pertama, yang pertama. Persoalan, apa asal penukaran di situ? Yang kedua, masih lagi pada ayat yang sama wa may yubaddil ni'matallah min ba'di ma ja'a fa innallaha syadidul qab. Ah soalan bagaimanakah sesuatu nikmat itu boleh kekal? Bagaimana pula satu amalan itu boleh lu luput, boleh hilang? Macam mana nikmat itu boleh kekal? Ah iaitu nikmat akan kekal apabila mereka bersyukur terhadap Allah dan mereka menunaikan hak-hak Allah maka dia telah pun mengekalkan nikmat tersebut untuk berterusan dilimpahinya dan ditambahi Allah olehnya nikmat-nikmat terse tersebut. Hmm. Bila semakin bersyukur seseorang, maka semakin banyak dia memikirkan bagaimana untuk melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla syukurlah kan syukur. sebab itu syukur sungguh-sungguh dengan nikmat i iman yang ada pada kita hari hari ini. Jangan sampai nikmat iman ini hilang dek kerana kita mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang mereka itu diberikan nikmat kemudian mereka tidak bersyukur dan kemudian mereka tidak menunaikan kewajipan maka nikmat itu pasti akan terlerai dan luput daripadanya. Maka ini sunatullah. Sunatullah. Dan ketika mana kita dah diberikan rezeki hajah juwairiah untuk buat baik. Ha, jangan sampai kita pergi buat benda yang tak baik. Yang tak baik. Kerana apa? Kerana sunatullahnya Allah akan hilangkan nikmat itu daripada kita. Daripada kita. Ha, Allahu Akbar. dan nikmat yang terbesar itulah nikmat is Islam. jangan sampai Islam itu terlepas daripada kita. baik. Kemudiannya, itu soalan yang kedua, yang kedua. Setakat dua soalan ini dan setelah kita memahami secara ringkas halaman 33. Kan, apakah keadaan anda di tempat masing-masing sekarang? Tolong kongsikan apakah keadaan kalian di tempat masing-masing sekarang boleh tak kongsikan sikit insyaallah sambil-sambil kita type saya bagi ruang untuk menaip dulu dekat situ biar carry Baik, Alhamdulillah. Oh, banyak yang melaporkan keadaan cuaca ya. Ah, oh, masya Allah tabarakallah. Dia memberitahu cuaca di luar. Cuaca di luar. Ada tak yang tahu tentang cuaca di dalam? Cuaca di dalam itu adalah cuaca dirinya sendiri. Adakah sampai kita dah bicara ini? cuacanya uh, sudah uh, panas ataupun cuacanya uh, sudah mendung uh, atau macam mana cuacanya. Uh, boleh ya. Uh, cuacanya masih boleh faham. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah semua alhamdulillah. Saya-saya saya minum air boleh ya. Sudah. Hmm. Ya Karim. Ha, baik. <laughs> Jom kita lanjutkan uh, persoalan yang ketiga. Bismillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zuinal lallazina kafarul hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu wallazina taqau fawqahum yawmal qiyamah <tuh> Kehidupan dunia dan kemewahannya itu diperhiaskan dan dijadikan amat indah pada pandangan orang kafir sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah kepada orang yang beriman padahal orang yang bertakwa dengan imannya lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir pada hari kiamat pula Betapa ini juga perlu ditanamkan dalam jiwa uh, di kita dan juga jiwa uh, generasi kita. Sebab itu uh, saya amat uh, terkesan dan uh, sangat uh, ingin berikan perhatian bila memahami tentang uh, fasa zaman selama ini. Uh, Haji Hajah kita selalu dimumukkan, bukan dimumukkanlah, kita selalu diingatkan tentang kita berada di hujung zaman dan kita selalu diingatkan dengan kia, Kiamat yang, yang yang Semakin dekat Tetapi jangan kita lupa Bahawa bukan hanya tentang kiamat Yang kita mahu ambil perha, perhatian Bahkan yang lebih jauh Daripada itu adalah uh, Betapa Ulama juga menceritakan tentang kita sekarang Berada pada fasa yang keem, keempat uh, Di mana Nabi menunjukkan Kita ada lima fasa Dan fasa yang keempat itu adalah kita berada Pada zaman puku besi dan ulama membicarakan bahawa inilah zamannya kita berada pada zaman kuku besi yang uh, sudah hampir 100 tahun sekiranya kita membicarakan tentang keruntuhan total itu pada tahun 1892 1924 uh, dan kita sekarang sedang menuju 202-2024. Uh, dan Allah sallallahu alaihi Muhammad itu dalam tempoh yang selama itu bayangkan Uh, ketika mana zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berkuasa uh, di awal itu adalah Rom dan juga Par, Parsi. Dan uh, bayangkan apa yang berlaku ketika mana Rom dan juga Parsi berkuasa, uh, sistem jahiliyah itu yang yang disebar luaskan. Namun begitu, uh, jangan kita pandang pada zaman itu semata-mata. Bercerminlah dengan zaman itu dan juga zaman kita. Jika dahulu Uh, promosi daripada Rom dan juga Parsi maka masyarakatnya menjadi jahiliyah maka adakah hari ini kita berada di uh, zaman kegemilangan Islam hmm. ataupun kita juga berada pada zaman yang kita juga dikuasai oleh Rom dan juga Parsi cuma bah cuma uh, dia punya namanya berbe berbeza tapi karakternya adalah karakter Rom dan juga par Parsi hmm. sebenarnya kita masih lagi berada ataupun kita sekarang sudah berada di bawah di bawah jajahan itu, maka uh, apakah expectation kita ketika mana kita berada di bawah jajahan itu? Apakah sistem-sistem yang kita ada hari ini adalah sistem yang sistem yang tidak jahiliyah hari ini kita sudah melihatnya dan Allahumma salli ala Muhammad maka itu amat penting bukan sekadar kita mempersiapkan diri dengan kiamat uh, yang selalu dibicarakan itu, tetapi yang lebih jauh daripada itu juga Boleh dibicarakan tentang bagaimana kita menyiapkan generasi yang uh, disebutkan tentang generasi yang kelima, kelima itu alam min nubuah. Dan betapa kita perlu mempersiapkan itu juga. Haji-haji yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan persiapan itu kita ia tidak boleh dilakukan secara sambarono uh, perlu dikaji sungguh-sungguh Al-Quran dan juga Al sunnah itu uh, modelnya sudah ada, sejarahnya sudah ada, akarnya sudah sudah jelas. Dan bagaimana akarnya yang sudah jelas itu, tapi kita sebagai umat Islam, kita melupakan akar kita. Kita melupakan akar kita. Macam mana nak menantikan buah yang banyak, pohon yang rendang kalau akarnya kita tidak berikan perhatian. Sebab itu Haji Hajah, ini satu perkara penting yang kita harus fahami. Sebab itulah apabila kita bercakap tentang orang kafir mereka itu selalu dihiaskan dengan hal-hal keduniaan maka jangan sampai kita juga sebagai umat Islam juga dihiaskan dengan hal-hal kedunia -hal keduniaan sehingga kita meletakkan semuanya yang terkait dengan harta itu di hati kita kan bukan hanya sekadar di, ma, di mata jangan sampai dari mata turun ke, hal, ke hati cukuplah di mata cukuplah di mata saja baik Maka soalannya di sini, apakah kayu ukur ahli dunia terhadap kemenangan dan kejayaan? Ah, ahli dunia, apa kayu ukur kemenangan dia? Apa kayu ukur kejayaan mereka? Ah, orang kafir daripada dulu, ini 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 pattern. Haji-haji, ah, uh, bila kita cakap tentang hari ini, kita cakap, oh, dia ni tak ada harta, dia ni ah, miskin dan sebagainya. Hmm. Sekejap. Jangan kita terus nilai bahawa uh, itu adalah indikator besar untuk untuk kejayaan. Kerana dulu pun Nabi SAW diperlekihkan uh, oleh orang-orang kafir. Dan kemudian uh, mereka memperlekihkan orang beriman. Kerana apa? Orang beriman itu meninggalkan harta, meninggalkan kemegahan, meninggalkan perhiasan dunia Uh, mereka meninggalkan semua itu demi mengharapkan daripada Allah apa yang ada di sisi Allah di sisi Allah dan redha dengan permintaan mereka sendiri kepada Allah dengan menolak dunia dan meninggalkan perhiasan-perhiasannya demi apa yang mereka minta dari sisinya. Uh, bukanlah kita bercakap tentang kena buang dunia sejauh-jauhnya. Walaupun di sini bercakap tentang betapa tingginya martabat uh, mereka sehingga kan orang-orang yang beriman yang diangkat ketinggian darjat mereka itu sanggup melakukan seperti mana yang telah kita bah, baca tadi berbanding dengan ahli dunia ukuran kejayaan ataupun kemenangan bagi mereka adalah apabila semakin banyaknya harta semakin besarnya kemegahan dan semakin bertambah-tambahnya perhiasan maka itulah ukuran ahli dunia ahli dunia kalau kita masih lagi uh, selalu bicarakan tentang ukuran itu, ha, kurang cerdas kita ni. <laughs> kan kalau cakap kalau cakap bahasa kasar kan orang marah. Kan. Ha, jadi saya gunakan kurang cer cerdas. Ha, kan. Kurang cer cerdik. Ha, kan. Sebab apa? Sebab sebab kita dah baca ayat ini tapi kita masih lagi terpedaya dengan hal yang yang terkait dengan harta ini ah ha, ya Karim. Baik. So itu adalah ukuran ahli dunia tentang kejayaan kejayaan. Jangan sampai kita juga termasuk dalam kelompok ahli dunia yang menilai kejayaan sedemikian rupa. Ha, ah baik. Fa hadallahu allazina amanu limaftalafu fihi minal haqqi bi'iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Maka Allah memberikan petunjuk kepada orang yang beriman ke arah kebenaran yang diperselisihkan oleh mereka yang derhaka itu dengan izinnya dan Allah sentiasa beri petunjuk hidayah kepada siapa yang dikehendaki Allah ke jalan lurus menurut undang-undang peraturannya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah boleh saja bagi petunjuk dan Allah boleh saja tarik petun petunjuk itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu meminta petunjuk kepada Allah dalam perkara yang diselisihkan kepada kepadanya. Ketika mana didatangkan perselisihan kepada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi akan sentiasa minta petunjuk daripada Allah. Dan apakah doa yang sering dibaca oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka di sini dinukilkan uh, doanya dan ini maksudnya. Sekejap ya saya cuba tengok sikit uh, teks Arabnya. Ha, cita -cita. Ya Allah. Mm -mm. Sebentar ya. Haji Haja. Dah makan ke? Semua dah makan? dah makan ke? Macam tak ada jawapan aja. Tu sebab tak tahu nak jawab apa, apa eh. Nak jawab dah makan ke? Belum makan kan? Alhamdulillah. Ada yang dah, ada yang belum. Allah, siannya belum. Ada yang dah dah. Alhamdulillah. Okay, baik. Saya nak cari kalimah aa, doa itu dalam bahasa Arab ni. Dia berada pada halaman 33. Baik. Uh, Allahumma salli ala Muhammad. Di sini ada persoalan yakni apakah doa baginda? Aa, baik. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Hmm. So kita baca terjemahannya lah. Panjang juga kan. Baik, tak apa. Maka ini uh, antara doa yang dibaca oleh Nabi saw. Wahai Tuhan Jibril, Mikael dan Israfil. Baik. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, Tuhan yang mengetahui yang tersembunyi dan yang nyata, engkaulah yang menghakimi uh, di antara. hamba-hambamu dalam apa yang mereka berselisih padanya, berikanlah petunjuk kepadaku berupa kebenaran dalam apa yang diperselisihkan terhadapku dengan izinmu. Sesungguhnya sesungguhnya engkaulah yang memberi petunjuk kepada jalan yang benar bagi sesiapa yang engkau kehendaki uh, maka ini antara doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana berlaku perselisih perselisihan baik dan kita lanjutkan pada persoalan yang kelima Am hasibatum an tadkhulul jannah Walamma ya'tikum masalul lazina khalau min qablikum Masadshumul ba'asa Wa dharra Wa zulzilu hatta yaqula Rasul wal lazina amanu ma'ah Mata nasrullah. Ala inna nasurullahi qarib Baik Soalan Berdasarkan kefahaman anda terhadap ayat di atas Apakah syarat untuk masuk syurga? <gul> syarat Syarat ni maksudnya apa? Masuk syarat. Saya je. Apa masuk syarat? Bantu saya. Apa makna syarat? Bismillahirrahmanirrahim. Requirement. Term and condition. Bahasa mudah. Kelayak. Kelayakan. Kelayakan perkara yang perlu dilakukan ataupun perkara yang diperlukan. Ha, itu syarat. Kalau perkara itu tak ada, cukup syarat lah. Eh? Tak cukup Syah, Tak cukup syarat. Kalau tak cukup syarat, boleh lepas tak? Tak Tak boleh lepas lah. Uh, ha, ya. Maka Sekali lagi sebagai orang yang beriman kita baca Al-Quran maka kita kena yakin sungguh-sungguh. Kan? Kena yakin sungguh-sungguh bahawa inilah jalan menempuh syur syurga. Apa dia? Hmm. Allah ungkapkan apakah kamu mengira am hasibta apakah kamu mengi mengira apakah kamu sang sangka Hmm. Sangka ni maksudnya apa? Haa. Kamu sangka. Sangka ni benda yang yang belum tentu ber, benar. Ha. Itu sangka. Sangkaan. Haa. Eh, aku sangka. Ha. Aku sangka. Itu sangkaan musajabah. Ha. Kan? kan ada cerita orang Sabah tu kan? Orang Sabah dia naik. Dia naik bas. Haa. Kan? Kemudian dia sakit perut. Ha. Lepas tu dia minta dekat dekat driver bus. Dia kata dekat driver bus, dia kata dia sakit perut. Kan berhenti lah. Driver bus kata apa kat dia? Sangkaan musahaja, ba. Kan sangkaan musajab. Ha, kan sangkaan musajab. <laughs> Lalu, uh, dia pun dua tiga kali beritahu kat driver bus. Tolonglah sakit perut ni, berhenti lah kat mana-mana kan. Ha, dia pasal dengan jawapan yang sama lah. Sangkaan musajab. Ha, tak apalah. Kau macam tu kan kawan pun duduk relax je kan? Lama-lama satu bah bau busuk. Satu bah bau busuk. Ya Allah, busuk yang amat sangat. Ha, apa lagi dia bebas ni tahu dah lah ha, kan? ha, dia pun pergi terus dekat dekat lelaki tadi tahu dah tahu dah memang kerja dia ni ha. dia kata kau buang air pak ha, kan? Baru dekat aku, dekat, dekat, dekat. dia kata apa dekat dia dia kata sangkaan musa aja pak <laughs> kan kena balik <laughs> kan orang dah kata orang sakit perut sangkaan-sangkaan lah. dah ah uh, sangka-sangka <laughs> baik so apakah kamu sang kamu sangka kan sangka ni maksudnya benda yang belum tentu benar hmm. Andayan, uh, zan dalam ayat ini untuk beri semangat kepada mereka supaya bersabar menghadapi kesusah kesusahan Allah bagi pertanyaan begitu supaya kita nisa, sabar apabila berhadapan dengan kesusahan bahawa sabar sikit. And orang yang boleh bersabar sedikit maka nanti dia akan dapat ganjaran yang ber, yang besar. Tapi itulah and sabar sikit kita tu tak mudah juga kan. Ha, tapi itulah pujukan Allah kepada kita. Dan kemudian disebut pula dalam ayat ini belum sampai kepada kamu. Maksudnya apa? bahawa mereka tidak akan dimasukkan ke dalam syurga sampailah kepada mereka ditimpa sampailah ha, sampailah ha, sehingga kan sampai kepada mereka apa yang ditimpakan ujian ke atas orang-orang sebelum mereka sebelum mereka jadi haji haja kita nak jadi tak orang yang masuk syurga siapa yang tak nak masuk syurga yang tak nak masuk syurga tulis nombor satu yang nak masuk syurga tulis nombor tiga Alhamdulillah. Ha, dia di nombor tiga. Tak ada nombor satu eh. Cuma ada nombor satu. Tak ada. Ha. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Semua orang nak masuk surga. Syur? Siapa yang dah ada peta orang-orang yang masuk surga. Pemetaan. Jalan-jalan orang yang masuk surga. Ha. Dah ada peta tu dah Kan kalau nak pergi satu destinasi Kita kena ada apa? Peta kan ha, Kena tahu kan Lepas ha, Lepas Sungai Petani Mana pula And, ha, Alustar contohnya Lepas Alustar ha, Mana pula ha. Ni tahu-tahu dah sampai Thailand dah Eh sampai Thailand Kan dia bukan nak pergi Thailand pun And, Dia nak pergi diang je pun ha, Lepas ke Thailand Pasal apa? Pasal dia tak ada tak ada mapping. Ha. Jadi Haji Hajah dah ada map. Dah ada peta dah. Peta macam mana nak ke syurga. <laughs> ha. Siapa yang dah ada? Yang dah ada peta untuk ke syurga tu, peta complete lah. Dan, ha. Yang dah ada, tulis nombor lima. Ha. Yang belum ada, tulis nombor satu. Ha. Saya nak tahu juga kalau yang dah ada tu saya nak belajar lah. Hmm. Eh, belum ada. Haji Hajah takkan belum ada. Kata nak masuk syurga. Ya Allah. Boleh pula dia main belum ada pula. Ha. ha lepas ni apa, arah istirahat kena buat lah tu. Ha, Hajah Amira kata ada. Ha. Insya InsyaAllah ha, lepas ni kita minta Hajah Amira tolong. Tolong kita lah. Ha, pasal dah ada dah. Ha, peta tu. betul tu penting tu. Kan? Dan orang yang ada peta itu paling tidak dia kena memahami sejarah sejarah kena tahu sejarah orang-orang dahulu -orang dahulu kalau kita tak faham sejarah orang dahulu macam mana kita nak bercermin dengan dengan kejayaan orang dahulu yang mereka itu menempuh syurga dan yang pasti masuk syurga siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka itulah cerminan yang terbesar untuk diri kita. Ah saya lontarkan soalan macam tu bukanlah nak tahu Haji Hajar ni tahu ada ke tak ada, pandai ke tak pandai. Bukan. Bukan itu. Saya lontarkan persoalan itu supaya kita sama-sama beri beringat bahawa ketika mana kita bercakap tentang orang-orang sebelum mereka betapa ini menjadi pelajaran besar bahawa kena tahu betul-betul macam mana orang sebelum kita kena tahu betul-betul persis kena tahu Seper, seperti. Hmm, ya, cari. Ha. Ada peta, tapi macam tak cukup minyak. Ha, tu masalah juga kan. Tak cukup minyak tu, kena beli minyak lah. And, kalau tak cukup. Kalau tak cukup duit, ha, kena kerja kuat lah tu. <laughs> salli ala Muhammad. Ya, memang tak mudah. Allahu Akbar bercermin kita dengan orang-orang yang yang terdahulu itu sangat pen, sangat penting. Ha, jangankan kata kita ni orang yang terdahulu kan jalur keluarga kita pun sangat penting untuk diberikan perhatian. Ha, sebab itu orang yang berkahwin haji haji antara maqasid syar'iyah itu adalah menjaga keturu keturunan. Dan orang yang berkahwin carilah pasangan salah satunya adalah dengan melihat Nasabnya Keturunannya Dia ada nasab Dia ada Hasab Sama ada Itu adalah keturunannya Ataupun apa karya besar Dalam keluarganya Itu juga kena Kena diberikan perhatian Kerana kalau kita faham Sungguh-sungguh Karya besar dalam keluarga kita Maka itu dapat diperjuangkan Sebab tu saya Selalu saya beritahu atuk saya, atuk saya orang, orang Perak, perempuan lah kan. bagan Serai. Bagan Serai Kulaan Nireng Napang Tekurheng. Ha, tahu Banjar lah tu. Ha, kan. Ha, orang Banjar ni atuk saya, saya selalu selalu cerita. Cerita dia apa? Tiap tiap bukan tiap, -tiap hari lah tapi selalu sangat dia cerita pasal pasal arwah moyang saya. Ha, kan. Itu karya besar tu. Ha, karya besar tu kerana arwah moyang saya ni ulama. Ulama. Jadi dia selalu cerita tentang macam mana arwah moyang saya ni macam itu, macam ini. Cerita kehidupan seorang ulama. Jadi kesan dia apa? Kesan dia tak payah dia susah-susah nak suruh saya pergi mengapal Quran. And kita dah ada, oh itu peta keturunan kita. Ha, maka dia tak adalah rasa macam ha, ah, susah dia nak mengapal Quran. Dan kita sendiri yang pergi, car, pergi cari, pergi Kita dah jadi darah dah, dah daging kita macam tu. Apa karya besar dalam keluarga kita? Dan kalau cerita-cerita lain yang selalu diceritakan kepada saya macam mana keluarga keluarga kami yang berada di Banjarmasin. Ha, kalau kat Banjarmasin itu ha, selalu keluarga yang di sana mereka itu adalah ha, usahawan ha, kebanyakannya kan ha, batu bara dan sebagainya. Ha, walaupun saya bukanlah usahawan tetapi nak bagi tahu ketika mana kita bercakap tentang keturunan, bercakap tentang karya besar dalam keluarga kita, maka karya besar itu menjadikan kita akan ada misi di situ, ada perjuangan di situ. Kan. Ada DNA-nya di situ, di situ. Itu orang yang faham tentang akarnya. Itu kalau difahami dengan baik, masya-Allah tabarakallah, maka akan terjaga keturunan ini dengan baik, dengan baik. Itu baru sampai tok nenek kita. Kan. Tapi yang lebih jauh daripada itu adalah dengan kita bercermin kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat tabi' tabi'in maka orang yang tak faham tentang kehidupan mereka maka sebab itulah kita ini banyak tersileweng entah ke mana-mana dibodohkan sampai sampai ke sudah sayalah dan saya dan sebab apa jadi macam tu sebab kita tidak bercermin dengan orang-orang soleh yang terdahulu yang terdahulu itu sekali lagi sayalah tu kan Allahumma salli ala Muhammad baik selesai yang kelima kita lanjutkan yang keenam Am hasibtum an tadkhulu al-jannata wa ya'tikum masalul allazina qalam qablikum masatuhum al-ba'sa wa ad wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullah qarib. Baik. hajah Aisyah juga ah uh, kulaan alhamdulillah. Bililah bersurahan lepas ni. tak apa, diorang tak faham. Dia dah bersurah. Dua je. kan? Order lah tu. Ha. Ha. Satu tempat asal dengan arwah ha. Uh, Syekh Fahmi Zamzam je. Ya. Ha. InsyaAllah. Tabarakallah. Ha. Kulaan-kulaan lah tu. Baik. <coughs> Sedara mara kita. Eh. Ya. Ha. Yang keenam. Ha. Teruslah yang keenam ya. Mengapakah pertolongan Allah kadang kadangkala dilewatkan? Ha. Terangkan berdasarkan ayat di atas. Soalan, kenapa kadang-kadang Allah lewatkan pertolongan? Tadi kan ada soalan tadi kan maka ini jawapannya. Jawapannya apa? Kerana Allah kenapa Allah lewatkan ini uh, memberitahu bahawa Allah pasti akan menyelamatkan para para nabi dan pengikut-pengikut nabi. Tetapi itu terkadang berlaku selepas terputusnya harapan mereka kepada segala sesuatu selain daripada Allah. Nah Memang kadang-kadang Allah bagi kita sesuatu itu sampai dah nak nak sampai deadline dia tak selesai-selesai. macam saya lah sekarang ni kan. ada tugas besar sepatutnya hujung bulan ni selesai. tak selesai-selesai. Yang menyebabkan kita rasa bahawa oh, ya Allah siapa lagi aku nak bergantung ni ya Allah. Dan hanya kepada Engkau sajalah ya Allah. Ya Allah. kita doa siang malam supaya Allah datangkan manusia-manusia yang yang baik hati. kan tak tahulah mana satu Khadijahnya kan mungkin Khadijah yang yang isteri tu kan Allahumma salli ala Muhammad itu poin besar apabila Allah terkadang melewatkan bantuannya itu bukan kerana Allah sengaja tetapi di situ adanya uh, harapan uh, kepada kita untuk selalu memerhatikan bahawa pertolongan Allah itu pasti dah pasti datang tetapi terkadang Allah nak bagi kita betul-betul rasa betapa ya Allah dah tak ada jalan lain ya Allah. Ya Allah tolong kami ya Allah. Ya Allah tolong ya Allah. Ya Allah tolong ya Allah. Dan insya-Allah pasti akan ada ada jawapan daripada Allah. Dan supaya buat Allah uji hati-hati mereka dengan takwa supaya sucinya isi hati mereka daripada bersandar kepada makhluk. Tak boleh sekali bersandar kepada makhluk kita bercakap dengan makhluk itu sebagai sebagai sunatullah dan mudah-mudahan dengan bercakap itu kita sudah melakukan kerja-kerja sebagai ham hamba tetapi yang lebih jauh daripada itu adalah kena selalu cepat-cepat bergantung kepada Allah Allah dan itulah sebabnya terkadang pertolongan Allah itu sengaja dilewatkan supaya hati kita ini dibersihkan sebersih-bersihnya daripada pergantungan kepada mak makhluk Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ha, ya kering. tapi yakinlah Allah pasti akan bantu dan Allah pasti akan datangkan pertolongan kepada orang yang melakukan kerja-kerja para roh, para rasulnya. Baik, yang terakhir saya bawa sampai tujuh sahaja untuk malam ini. Saya ada sepuluh tiga bu, sepuluh tiga puluh dah. Kan? Allahumma salli ala ya. Muhammad. 10.30 lah kan. Ya? Allah sekejap je. Saya ingat kan baru pukul uh, ni 9.30. Ya Allah 10.30 dah. Ah, ha, gara-gara kita baca Quran kita tak terah, tak terasa kan masa tu dah berlah, dah berlalu. Ya Allah ya Karim. Yas'alunaka madha yunfiqun? Qul ma min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa Wa ma min khairin fa inna Allah bihi alim. Baik. Soalan fa inna Allah uh, wa ma taf'alu min khair fa inna Allah bihi alim. Maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui mengetahuinya. Baik. Soalan mengapa? Ha, baik. Ayat ini ditutup dengan sifat Allah dengan mana Allah bagitahu inna uh, fa inna Allah bihi alim. Dialah yang maha mengetahui why kerana ayat ini diakhiri dengan penyebutan bahawa Allah sentiasa mengetahui kerana sentiasa wujudnya kelompangan-kelompangan dalam niat manusia semasa berin berinfak and Allah tahu ha sebab apa sebab apa kadang-kadang bila kita berinfak memang kita nak ikhlas sungguh-sungguh tapi ada sahaja jalan syaitan nak masukkan contohnya perasaan bang bangga ha, kan dia masuk tak banyak sih tak banyak sikit kadang-kadang ha, masa bagi tu dah ikh, dah ikhlas dah kan dah tak nak ungkit dah tak nak sebut dah kan tiba-tiba bila dah bagi kan eh tiba-tiba sebut juga ha, kan ha, dah bagi dah ni kan masa bagi tu tak nak sebut dah Kan. Contohnya lah kan. Eh, 4-5 tahun sebut juga. Kan. Itu dulu tu aku bagi tu. aku bagi tu. <tuh> Dia nak sebut juga. Ha, sebab itulah Allah beritahu. Inna Allah habi, fa inna Allah habihi al. Cukuplah. Kan. Apabila kita mengetahui bahawa Allah dialah yang maha tahu. Maha tahu. Cukuplah Allah yang mengetahui. mengetahui. Tapi itulah manusia termasuklah sah, Saya tak mudah pun. Ha, kan. Sebab itu jiwa manusia nyaris-nyaris tidak selamat daripada perasaan bangga kecuali apa yang tidak diketahui, apa yang meliputi, apa yang meliputinya. Kalaulah dia tahu tentang perkara inilah yang akan menjerumuskannya ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, maka ketika mana dia memberi, maka dia akan sentiasa dan amat berhati-hati, berhati-hati dan daripada kelompangan-kelompangan yang boleh menyebabkan amal kebaikan itu menjadi sia-sia sia-sia Allahumma salli ala Muhammad jadi haji hajah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala saya fikir selesai dahulu untuk sampai perkara tersebut mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat daripada persoalan-persoalan yang yang ada tu. Ha, dia banyak lagi kan kalau kita nak bercerita ha, tapi memadailah dahulu untuk malam ini ha, simpanlah modal kan ha, minggu depan nak cakap apa kalau semua cakap malam ni kan ha, tak tak ada aja-aja alhamdulillah sebenarnya bila kita bercakap tentang al-Quran ini dan tidak pernah ha, tidak pernah habis nah ha, sebab itu nak membina anak-anak yang cerdas maka jalannya adalah salah satu jalan cepatnya adalah dengan ke mendekatkan generasi kita dengan al-Quran -Qur, Al al-Qurani. naktafi bi hadzal qadar. Terima kasih kepada semua yang terus setia untuk sama-sama -sama pada malam ini. Insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Dan eh uh, jeja saya selalu uh, sekarang ni saya suka untuk kalau ingatkan diri saya dan juga kepada semua betapa pentingnya untuk haji-haji uh, menguasai bahasa bahasa untuk kita sama-sama dapat menguasai bahasa uh, bahasa Arab Al-Quran itu uh, khususnya insya-Allah al, insya insya-Allah uh, dan jomlah kita bersama-sama. Wallahu alam saya serahkan kembali kepada uh, puan pengerusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ustaz. Insya-Allah minggu depan kita berjumpa pada hari yang waktu yang sama ya. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.